idea ni sebenarnya datang, saya dah 2-3 tahun dah fikir pasal ni. Sebab di dunia ini ada beberapa festival komedi yang paling besar di dunia, iaitu di Montreal, di Australia dan juga di Edinburgh. Jadi saya pun fikir kenapa tak Kuala Lumpur? Kita mula dengan saiz yang agak kecil dibandingkan dengan mereka, tapi agak besar dibandingkan dengan komedi festival lain di Asia. Kita ada comedian stand-up comedy. Kita bukan saja dalam bahasa Inggeris, tapi juga dalam bahasa Malaysia, Indonesia, Cantonese, Tagalog, bahasa mime. Nabil tidak terlibat sebab Nabil, dia pergi Hajj, dia pergi Jepun. Bila Nabil ajak saya pergi MeleTOP, saya datang. Berapa kali saya datang? Dah 2 kali dah. Tapi Nabil datang rumah saya tak? Saya boleh copy gaya Nabil. Kecuali saya ada duit untuk beli stocking. Kesian Nabil. Kesian dia tak? Dia beli kereta, dia beli motor, stocking dia tak beli. Hai, saya Harith Iskandar. Kuala Lumpur International Comedy Festival memang meletup.